Okay, hi guys, this is Naya. Welcome back to my channel. So, hari ni kita makan kat Kotak. Kotak ni Indonesian punya cuisine. Basically macam dia lebih kurang macam tu lah. So, korang boleh atur kepedasan dia. So, macam korang tahu, I suka sangat pedas. So, if you guys interested, please keep watching. Okay, basically ini menu utama yang ada kat sini. Ayam geprek original, ataupun cheesy, ataupun yang ada nachos, ataupun tak nak ayam korang boleh udang. And selain daripada nasi, korang boleh juga tukar dengan Maggi macam tu. And yang skill ni, maksudnya bila korang order, contohlah korang order ayam geprek original, korang boleh pilih korang nak tahap spicy dia berapa. So hari ni I akan try tahap kepedasan dia yang 5 ni lah. Okay, ni station dia. Yang tu korang boleh ambil sup dia. And yang tu ada kicap. I think kicap manis sebab dia macam pekat macam tu. Yang ni korang boleh refill berapa kali pun lah. Contohnya sup tu kan, korang boleh makan 2 mangkuk, 3 mangkuk macam tu lah. Okay, ni ayam dia. I ambil level 5. Orang kata level 1 pedas-pedas. So, I tak sure. Ni dia tulis level 5. So, ya, jom makan. Sekejap, I try ayam dia. Okay, ni ayam dia. Rasa boleh macam tambah pedasan dia 5. Dia pedas tapi not enough. Dia dah rasa pedas dia. Satu yang bestnya, ayam dia ada rasa rambut-rambut. By the way, ini korang boleh refill lah. Kat dia dulu korang boleh refill. Ada kapri-kori, piti, ais lemon tea. Sup dia. Yang bestnya ayam portion dia banyak. Ayam dia banyak. Korang boleh tambah nasi juga kalau korang rasa tak cukup. Ayam dia memang banyak. Jadi pun lama-lama macam build up. Kat bawah ada rasa pedas kan. Tapi sekarang ni apa dia? Pedas tak? Lama tu pedas. Dalam first bite, I rasa macam, oh, I can handle this. Dalam lama, oh my god. Tapi dia sedap. Dia pedas tapi sedap. Dia taklah pedas yang menyakitkan. Sup dia sedap. I suka sup dia. Baca review, ada orang kata dia try satu pun macam dah pedas, dia tak tahan. Cashier pun kata, so I macam, oh maybe 5 akan pedas gila. Tapi 5 tu macam tengah-tengah. Kalau korang macam spice tolerance korang lagi tinggi, korang boleh ambil yang more than 5. Kalau kurang daripada 5, maybe korang boleh try 4 and 2. Okay, I makan dulu guys. Ni untuk the first day, I think sangat sedap. I suka gila kedai ni. I bagi 5 stars. Jarang tak I bagi 5 stars sebab memang sedap. Everything sedap. Dia punya ayam banyak gila and ada crispy macam tu. And sup dia sedap. I paling suka sup dia. I tahu berapa kali I cakap tapi I suka sup dia. Good. So yeah, that's it for my video. If you like this video, please give a big thumbs up. Kalau tak subscribe, please do also turn notification bell.
See you next video. Bye bye.